Geng gemuk nak keluar pergi makan. Dia yang gemuk. Kita nak pergi ayam. Tapi kita nak pergi mana dulu ni? Makan Mcd dulu. Sebab ada orang tu nak makan yang 3 kali spicy kan. Sebab hari ni hari Ahad. So jalan jam. Rakam tak tu bang? Orang ni makan berbelu-belu. Padahal ayam biasa. Amaran. Amaran Tapi ni bukan yang 3 kali spicy. Jadi kita duduk dalam aircon ni. Pedah. Pedah. 5 hours later. Hai, nak buat video ni senyap kencing pun tak boleh. Bunyi. Tadi pergi KAISON, lepas tu pergi DAISO. KAISON kita beli tak banyak pun. Ni nak tunjuk haul sikit-sikit lah, okay. First, KAISON kita beli benda ni. Apa ni? Dia macam dia tulis kat sini. Alamak, dia tak hafal lah. Dia macam apa, puzzle yang macam carpet puzzle untuk budak-budak sesuai. Kalau macam kat tadika apa semua tu okey kot. Kalau sebab dia lembut. So untuk budak-budak kita nak letak dekat bilik baby. Tak ada bilik baby, macam bilik kanak-kanak. Okey, lepas tu harga dia yang ni RM15.90. Dia ada 4 warna. Merah, hijau, kuning, biru. Okey, saiz dia besar. Kita perlukan satu je kot sebab bilik tu pun tak besar. So, saiz dia 60 darab 60. Okay. Next yang kita beli dekat KAISON ialah benda ni. Comel kan? Okay, bentuk dia nanas. And dia boleh letak gambar-gambar. Saiz dia tak banyak. Saiz dia tak besar sangat. Dan harga dia RM12.90. Okay, ada 2 warna tadi kita tengok. Tak tahulah sebelum ni ada warna lain ke apa kan. Okay, so ada warna pink dengan warna putih. Kita ambil warna pink. Okay, next kita beli dekat KAISON. Kita beli 5 barang je. So benda ni cekak yang macam kucing. Harga dia RM1.50 satu sebab kita ambil. Cantik. Dia ada warna gold je. Tadi perasan macam ni lah. Dan dia ada banyak lagi corak-corak lain. Tapi kita ambil yang ni je. Simple. So okay, next yang kita beli dekat KAISON ialah benda ni. Teddy bear ni Arnab punya. Warna kelabu, dia ada banyak warna. Warna hijau, pink, warna apa lagi tak ingat lah warna apa. Tapi harga dia satu RM10.90 je. Okay, last kan? Last dekat KAISON. Last dekat KAISON ialah benda ni. Pom-pom banner. Dia macam hiasan lah. Nak letak dekat dalam bilik. So dia macam 3 meter. Ada 12 pieces bola ni. Harga dia baru RM3.90. Kita belilah satu. Ada banyak warna jugalah tadi. So kita ambil. Okay, dekat dalam packaging pom-pom banner tu ada 12 pom-pom, 2 gergalam kain, 3 meter benang dan 1 jarum free. Korang boleh guna ni untuk cocok dalam pom-pom tu lah. Okay, first korang ikat berbenang tu dekat gergalam kayu.
dekat bahagian hujung satu lagi korang masukkan benang dekat jarum, dan boleh start masukkan jarum tu dekat dalam popom dan cocok macam biasa je sebab dia senang je nak masuk. Korang boleh susun ikut warna yang korang nak. Okey, bila dah settle, korang ikat yang bahagian hujung jarum tu dekat gelung kayu yang satu lagi. Okey, tu je daripada KAISON. Daripada DAISO ialah benda ni. First, kita beli benda ni. Dia macam box yang boleh buka macam tu. Harga dia RM5.90 lah kalau dekat DAISO kan. So ni collection box, korang boleh buat dia macam box ataupun boleh buat dia macam frame, tapi ikut kreativiti lah. Tapi kita plan nak buat DIY untuk jadi dia frame kot, frame yang boleh masukkan duit shilling tu macam tabung. Plannya lah, tak tahulah jadi ke tak. Okay, first kali untuk kotak ni korang kena ukur bahagian tengah dia guna pembaris ataupun kat sini saya guna sesiku N. Okay, lepas tu korang kena ukur dia duit shilling punya diameter yang paling besar. Okay, kat sini saya guna 50 sen, 50 sen yang lama tu. Okay, lepas ukur diameter, korang kena ukur juga dia punya ketebalan duit shilling tu. Nanti kalau sempit sangat, duit shilling tak muat. Okay, lebih pun tak apa. Okay, tak kisah, asalkan duit shilling tu boleh muat. Okay, lepas tu korang kena tebuk dia punya lubang ni. Untuk buat lubang, korang boleh guna hand drill. Tak pun korang boleh guna je pisau ke gunting je sebab kayu kotak ni lembut. Tapi kat sini kita guna hand drill. Okay, mata dia kenalah lagi kecil daripada lubang tu. Kat sini kita guna pisau kecil. Korang boleh guna pisau yang lagi besar kot, sebab untuk memudahkan. Okey, kat sini tebuk sampai bahagian belakang tu korang boleh nampak lubang. Okey, lepas dah siap tebuk, korang boleh try masukkan duit shilling tu melalui lubang yang ditebuk. Nak tengok sama ada dia muat ke tak. Okey, duit shilling dah siap, boleh masuk. Okey, korang boleh berhenti dekat sini ataupun jadi macam kita nak tambah bagi dia lawa. Okey, dekat sini kita pakai scrapbook paper. Korang boleh pakai juga wallpaper ke apa kan, kertas yang korang ada dekat rumah tu. Okay, untuk tampal bahagian belakang ni untuk nampak lagi lawa. Tu je, function je. Okay, first dekat sini korang ukur saiz kertas ni biar sama dengan kotak tu, and korang gunting kertas tu biar dia sama.
Okay, lepas dah gunting boleh masukkan dalam kotak tu. Korang boleh gam ataupun letak double sided tape. Okay, tapi kat sini kita letak macam tu je sebab dia tak terbuka pun. Okay, lepas tu dah siap. So kita cari yang macam box yang macam ni. Ni yang kita dah beli lama. Kita dah cat, kita nak buat DIY. Saiz macam ni tapi tak ada. Ada pun saiz yang kecil. So kita tak nak sebab tak sama saiz. So kita tak beli. Okay, kita cari yang macam ni sebenarnya. Tak ada. Tak apalah. Tak ada sikit. Okay, untuk kotak ni kita dah cat warna putih. Asal dia warna kayu lah. Okay, korang boleh guna kayu cat akrilik. Okey, dekat bahagian bawah tu sebab kita nak nampak dia lawa, so kita tampal dia wallpaper bercorak mampet. Okey, tampal wallpaper ni macam biasa. Dan jangan lupa untuk ukur dulu saiz wallpaper sama dengan saiz bahagian bawah bekas tersebut. Okey, jangan lupa ratakan bahagian bawah, pastikan tak ada gelembung udara. Okey, dah siap tampal. Okey, sebabkan kita nak gantung kotak ni, so kita buat lubang dekat bahagian belakang kotak. Okey, korang boleh guna sisiku L ataupun pembaris biasa je untuk tanda bahagian untuk buat lubang. Okey, dekat sini kita pakai pen untuk tanda. Korang boleh pakai pensel kalau nak padam ke apa, ikut keselesaan. Okey, kita buat dua lubang dekat bahagian kanan dan kiri. Agak-agak lubang tu boleh masuk paku. Okey lah. Okey, lepas dah siap tanda, ni tanda kanan dan kiri. Okey, kita nak tembuk dia. Okay, kita tembuk pakai hand drill lagi. Hand drill ni boleh buat lubang besar sikit kot. Tadi tu dah boleh kira siap lah, tapi sebab kita nak kotak ni nampak lagi lawa, so kita tambah warna gold dekat bingkai luar tu. Okay, ni kita guna cat gold. Boleh beli dekat kedai buku ataupun kedai hardware. Okay, lepas dah siap cat semua dekat bahagian luar tu, okay, boleh lihat hasil tu. Okay, next yang kita beli ialah benda ni. Buat. Okay. Dia saiz dia berapa ni? 30 darab 40 cm. Sebenarnya kita nak benda ni je tau, tapi kita cari tadi tak ada, so kita ambil yang ni sebab harga dia pun sama je kan. So lagi pun dia besar. Kita plan nak buat DIY, tapi taklah, kita ambil dia macam pot. Okay, last sekali kita beli 3 barang je dekat DAISO. Cari benda ni, kayu. Korang selalu tengok kan. Yang ni of course untuk DIY. Okay, itu je untuk haul. Okay, jadi bye.